Assalamualaikum guys. So, aku akan buat review tentang sebiji skuter ke Vespa ke. Kita panggil ini Royal Alloy. Kilometer dah 241 so lebih kurang separuh lagi 500 km aku akan buat servis untuk motor ni. So far 241 km aku bawa ni santai-santai, memang the best lah. Cornering steady. So aku pernah bawa motor ni lebih kurang dalam 80 km per hour. Memang steady lah. Nampak tak dia punya smooth dia. Oh memang best. Punya angin kuat ni. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to Travel World Studio. So hari ni aku akan buat walkthrough sikit dengan motor terbaru dari Royal Alloy ni. Korang nak tahu, check it out. Okay, pertama kali kita pergi dekat bahagian depan dia bahagian lampu dia ada tulis Royal Alloy. Tengok side mirror dia. Cun eh. And then aku dah pasang bracket bracket untuk letak barang ni. Bila letak barang cun kan. Ada punya absorber dia. Very nice. Ada dampener kat sini. Stabilize. Okay, kita pergi kat bahagian sisi dia. Dia punya engine, dia punya lampu signal. Nampak tu. And then ini tempat letak kaki penumpang belakang steady, dia boleh simpan dalam. Nampak tak? Cun. Okay, lampu belakang, rack belakang. Okay, tengok dia punya seat dia. Jadi dua satu king, satu queen. Kita cuba buka dia, tarik je. Dia pakai sistem cup, suction cup ni. So dia tak ada apa-apa apa ni, kunci nak buka dia just tarik keluar je. Tengok di bahagian meter dia. Tengok tu dia tulis Royal Alloy. Okey, ni CC dia 125 125. Tengok lampu signal dia. Dia ada muncung untuk sedut. Ada horn dalam tu. Nampak. Ni dia punya exhaust dia. Nampak tu. Okey guys. Pandangan daripada sisi cun. Okay, sekarang kita tengok ni tempat kunci dia ni kunci dia. Nampak tak? Dia tulis Royal Alloy RA. Nampak tak? So aku on dia. So ni dekat meter dia lah. So belah kiri ni minyak, indikator. Belah kanan ni indikator bateri voltage dia berapa volt. So odometer tengah ni dia punya, bila kita bergerak ni berapa kilometer per hour lah. Okay, so nampak tak yang bawah, bahagian bawah ni. Ini box dia, boleh letak barang besar box dia. Tengok aku masukkan tangan hampir separuh tangan aku. And then dia ada tempat charge USB. USB
And then ada button merah ni untuk tukar odometer, nak tukar kilometer per hour ke whatever. And then untuk letak barang sini, tools ke. And then handphone pun letak kat sini. So quite good juga, besar juga eh. Okay. And then dekat bahagian ni ni boleh buka nak tengok engine dalam dia. Ke kiri dia boleh keluar macam ni. Okay, nice guy. Kita tengok lagi dekat sikit sekali lagi. Yang lampu. Steady.